Timur akan meningkatkan sasaran pelaburan tahunan sebanyak RM7 bilion tahun ini berbanding RM5.5 bilion tahun 2017. Nilai itu menyumbang sejumlah RM270 bilion atau 23% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK negara. Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari berkata, jumlah itu juga melebihi kadar purata tahunan KDNK sebanyak 7.1%. Our target, the 7 billion, is more on manufacturing industry. But by end of the year, when we see the data, actually we can get more and get higher numbers rather than 7 billion if we merge the services industry and also manufacturing industry. Amiruddin ditemui media selepas Majlis Pelancaran Selangor International Business Summit 2018 SIBS edisi kedua yang dijadual hingga 15 September ini di Maitag Ibu Negara. Perasmiannya disempurnakan Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah. Tahun lalu, SIBS menjana transaksi RM204.2 juta tahun lepas menerusi kerjasama pelaburan di antara syarikat antarabangsa dan angka itu dijangka meningkat tahun ini.